Ni daging sorong hai kita, daging harimau menangis ni, Cik Dia Raya Haji ni Kak Yo. Assalamualaikum Kak Yo, abad-abad dia. Ni hari ni kita nak bakar daging sorong hai Kak Yo ni. Daging harimau menangis ni Kak Yo. Ni tengok ni, kita royak kat tuai yo kata nak daging sorong hai. Yo boleh gini lah. Ni tak tahulah yellow kedak deh. Ada lemak sikit-sikit ni yellow kalu. Ni lemak kuning, dia mau kata lemak kuning lemak tua Kak Yo. Kak Yo lah tua muda. Nak buat lagu mana tu? Mari Kak Yo. Ni daging Kak Yo ni. Kita nak hiris keping-keping lah. Ni. Tak terlagi. Nak buat serong hai patut kena ada lemak. Bau dia sedap. Hiris keping panjang gini lah. Ni. Oh ni nampak tak ada lemak lah ni Kak Yo. Ni. Bekas tuai ya hiris dah. Kita hiris turut tu lah. Tu. Ni. Ni. Oh ni nampak tebal kita nak teteh tubik sikit ni. Ni. Dia ada dua lapis gini Kak Yo. Ni. Kita belah sikit ni. Kita pergi royak kat tuai yo Kak Yo nak daging serong hai. Demo wi kulit perut Kak Yo. Ha sudah kali ni. Ni. Tapi orang jual ya tahu deh. Lek mano demo buat bakar, hok mano demo buat singge, buat apa. Ha ni. Hiri siap dah kita pergi basuh kali lagi. Okey, gi. Daging kita basuh hingga pucat dah Kak Yo. Tengok ni, putih luih dah ni. Ha, basuh sirih pun siap. Kita mari mat Kak Yo. Kita apa? Orang panggil apa? Prap tu deh. Ha ni. Cuah air sikit ni. Ha ni. Ha tu, cuah gitu. Mari tengoklah behe-behe hok nak masuk mat ni Kak Yo. Ni, sok tirih. Lepas tu ni, cicak cair, siu kau, cicak hitam sikit. Ha ni. Lepas tu cicak fakil ni Kak Yo, cicak bukit ni. Ha, bukit emas ni. Minyak sikit. Lepas tu bicing. Ha, aji. Lepas tu kita nak masuk ni, serbuk ni. Serbuk daging ni Kak Yo. Ni serenyih. Lepas tu kita nak masuk tiga beradik tu, samkle ni Kak Yo. Lada benar, bawang putih, lepas tu akar tumbar. Lepas tu ulai sayur ni kita nak cedek makan gu dengan dia gitulah. Ulai timun. Ha ni, hok ni nak masuk nyicah dia. Ha ni, tumbar Jawa ni Kak Yo. Dan bawang tu, hok nak buat set yo gitulah. Mula-mula kita mari mak yo dulu Kak Yo. Ni, tumbuk dulu. Tumbuk tiga beradik. Lepas tu kita nak buat namkim ceo juga Kak Yo deh. Hok ni kita nak masuk asal lagi, asal Jawa tu Kak Yo. Hok terik dulu kita cicah perut tu kita tak masuk asal lagi. Ha ni, mari tengok ni. Mula-mula mari tumbuk ni. Bawang putih. Lepas tu akan tumbar. Siapa nak masuk tumbar pun boleh juga. Tapi hari ni tak boleh masuk ni. Ha ni, tiga beradik. Ha lada benar Kak Yo. Tumbuk wilai. Lupa nak tumbuk beras goreng lu Kak Yo. Tagi lesung basah dah lah. Lumak dah. Cebok pun salu Kak Yo. Belah lagi. Haa, tu dia. Masuk sos tirai Kak Yo. Ni. Boleh dua sudu dah. Boleh pergi Kak Yo. Dua sudu, tiga sudu pun. Ikut suka lah tu. Siu kau. Cicak cair. Boleh sesudu. Tu dia. Cicak hitam sikit. Yang ni pun banyak Kak Yo. Nama hitam tak? Tu. We nampak warna gitulah. Cicak bukit ni. Sot pakiau. Boleh sesudu. Cik. Turun gih. Lepas tu masuk minyak Kak Yo. Kalau daging lemak banyak dah. Tak usah masuk tak apa minyak. Ha ni. Sudu Kak Yo. Sebut daging Kak Yo. Ni. Tip sponsor pun tak masuk. Ni, tip sikit Kak Yo deh. Ha, bu sikit. Aji sikit Kak Yo. Nama dia mecok pula. Ngaju tak masuk dia. Gapo lagi heh? Ha, ni serenye. Tu. Tak usah bu banyak ni serenye. Nama hengik deh. Sikit ya. Ha, tu dia. Okey. Ni. Masing-masing dengan air cicak gini ya lah. Mari kita gaul ni. Haa, repoh-repoh kita boh ni Kak Yo. Pakai sarung weh. Okey, ni. Mak ni Kak Yo. Kalau Kak Yo nak weh pahu derah, masuk walanah Kak Yo. Haa, boleh dua tiga keping deh. Tapi yang ni masuk banyak deh. Oh Kak Yo.
Namo ke je pahu doh. Lepas tu rasa lain pula. Kita nak prap nak mak ni dalam 2-3 je lah. Susuk gaduh deh. Susuk gaduh tengah je kat you. Nak molek yo prap yak di malek kat you. Lepas tu bakar isok ni. Tu bau lembut molek. Tapi kena boleh petis sejuk lah. Tu nak uya sego. Cicik-cicik gini lah. Daging kita mak tok situ dulu boleh 2 je deh kat you deh. Lepas tu sama taruh dek nanti. Kita mai tumbuk sambal you ni. Nyicoh dia tu kat you. Ni mula-mula ni beras goreng ni kat you. Beras gih. Ni. Gianya gini kat you. Dia tumbuk gok. Tinggal lelesong apa teh. Ngecik tubik luar habis. Tumbuk kau-kau boleh. Tumbuk lumak dah. Cebok tubik dekat yo. Ya, ge. Tu. Ni cocel ni yo belagu dah kat yo dengan daging dengan perut bakar. Tu. Resipi ni Kak Sali buat belako dah. Kak yo nak buat raya haji ni gak. Masuk tengoklah. Le YouTube pun ada, Facebook pun ada kat yo. Lepas tu tengok dah, jangan lupa subscribe dekat yo. Mula-mula tu ai cicak kat yo. Ni. Perah ge. Okey. Aji sikit. Perah lagi. Ni serenye. Lepas tu si udam kat yo. Cicak hitam ni. Turun sikit. Okey. Ni. Beras goreng. Beras lagi. Tu dia. Air asal Jawa kat yo. Asal lagi ni. Berah ge. Tu. Selima pun masuk juga. Tu. Air banyak molek kat yo. Berah ge. Ni. Tu dia. Lada kering kat yo. Nak makan sep taruh mana, ikutlah hak tu. Makan pedas bo banyak. Tumbah Jawa kat yo. Perah lagi. Bawang merah. Potong pun selalu dah. Kalau letak dulu kat yo. Nak golek sutir-sutir dah turun. Ni. Bolehlah boleh 4-5 ulah pun. Lepas tu turun pun bawang juga kat yo. Ni. Boleh sepahung. Perah lagi. Kulit-kulit-kulit kaca-kaca video kat yo. Ni. Ni saya renyih, kena renyih kat yo. Tak renyih, tak hacu. Ni tengok ni, duduk toko-toko lagi ni. Namo ke, make. Rano masing, rano mani. Tupuk-tupuk. Tak rata deh. Tengok nam cimcel gini. Kau, Terliu dah lah, daging tak masuk lagi. Bismillah. Kau molek. Cukup rasa dah kat yo. Masing manis masih. Jadi kat yo. Okey, gih bakar daging pula. Api pingat siap dah kat yo. Mari bakar daging kat yo. Ni. Dekat nak boleh makan dah. Hok ni hok tak payah kali. Siapa-siapa pun boleh bakar. Tu dia. Ni. Tu daging kat yo. Dek api nyala kat yo turun habu dah. Ni, bukit tu habu lah tah ni kat yo. Tu habu ni dalam dapur ni. Tok si wie nyalo. Habu kita cedek siap dah lah. Ni. Okey. Balik tengok. Ya menari dah kat yo. Letik. Dan air duk titik ce gini yo nyalo kat yo. Kita tu habu sikit. Akik tubik lu. Ni. Tu dia. Berangin lagi. naik tu eh. Dah kita turun habu dah. Tak nyala dah lah. Duk tengah panas dah lah kat yo. Panas atas lagi, panas bawah lagi. Ni yang ni kering dah lah. Makan tak sedap juga dia kering dah. Ni, kodi ni tak apa ni. Tu. Tu dia. Bau sedap weh. Okey, kita nak bakar hingga habis.
Ni bakar sudah dah kat yo, dua apa lagi deh. Ha turun le pinggir lah. Bak gi. Ha tu dia. Ni. Lepas tu kita nak higi juga. Higi nipis-nipis kat yo, takut mama. Ni, letak le pinggir. Ha, nam cimcim pula kat yo. Tu. Pekak molek ni. Sama taruh duk nanti daging masak deh. Beras goreng bekok dulu. Hi dan bawel sikit kat yo. Ha, ni. Peru tas cimcim ni. Tu dia. Okey, boleh gini kat yo. Daging harimau menangis kita. Ha, serong hai ni. Boleh buat raya haji ni. Jangan lupa cherry spi kat yo. Pakai gitulah kat yo. Sedap kat yo. Oh.